Yo. Shoot pakai apa hari ni? ST4 dengan 23 F2 with Godot Light Junior. Okay guys, hello. So aku ada Hamrus. So now we need to Stirling Street. Nak jumpa Fad, Afi, Radin. Nah, okay, kita plan nak buat street photography. Different photographer, different angle and POV lah. So Azim ada tengah record sikit eh. Aku ada bawa satu kamera. Kamera film, media format. Ada Ham pula, dia punya content. Fuji film, Fuji film. Simulation by Adam Tirus. Hari ni kita ada ramai photographer street. BBNU. BBNU. Sekarang dia ke record benda tadi. Kita dah sampai dekat Petaling Street. Hujan dah. Cyclist. Go cyclist. Nak pergi jumpa Fad dengan Afi. Tak tahu dah sampai belum. So hari ni hujan, kita pakai Gore-Tex Thermal. Macam dah boleh tu. Dah boleh? Lawanya. Gini lah Malaysia. Pagi lawa weh. Kita tengok ni dam. Aku suka lah Petaling Street. Jadi kita akan jumpa one guy. Ayah cari si Asau. Dia bazar karat Malaysia. Kamu tidak ada masa. Apa ni? Kamu tidak ada masa. Tiga. Tutup ramai. Masa sudah tutup. Angka buat dalam tu. Pakai mask terus dah. Kalau balik dulu sudah balik dia. Baru dia kemas dulu. Okay, baju-baju yang belum basuh lagi. Kawan ni kita jual. Apa? Main kawan. RM15 ke? Jual nangkut tu. Kau jual apa? RM20. YouTube channel? Ikut YouTube channel lah. Kau pakai flash je? Tak. Ini dia. Apa dia jana? Pakai jana? Tak laku. Dia pun ada balon. Bodoh. Bodoh? RM2,000. Berapa? Aku tak RM2,000. Aku tak tanya. Kita resale price tu. Aku rasa, aku tak tahu tu legit ke tak. One, two. Tengok lah gambar apa. Oi, sebab dia direct. Macam aku punya Canon tu lah. Direct lawa. Eh, kau nak mas? Pada mas tu? Ha, ada. Resell lah. Resell ke resell? Jual lah. Aku nak apa? Aku letak pun. RM50 RM50? KR pay. RM50 Pakai mas weh. Mas.
baru weh, ambil gambar baru. So ni ready? Dia duduk US, so now dia cuti tau. Wajar-wajar. Lawa back. Dia cuti. Contoh tu. Weh, hancit bodoh, flag. Tadi aku ambil gambar je. Macam lens ni aku tak, tak, tak lupa mana picking dia. Jadi happy. Ini dia. Ini dia. Makan. Makan. Bye. Kira mati. Gacor, gacor. Gacor. Eh, ni kita kau. Ah, mak. Ni solid ke ni? DRC. Berzi. Berapa kata ada? Ha? Berapa kata ada? Tak, tak. Budak main filem. Tapi nak kena ambil ni lah. Zipper je, bro. Nak kena ambil apa ni? Ini paling smart. Paling smart. Paling smart. Paling tempat, remember? Eh, ni apa? Spill pakaian. Spill pakaian. Kan nak ni? Spill ni dah habis lah. Tak apa. Ini pun ada balance. Bodoh je. Kau dah habis gambar. Kau bawa filem ke, Vi? Apa? Kau bawa filem? Tak bawa pun. Tak, dia bagi, bagi aku lah. Okay, dah bagi lah. Bila apa? Baju colour dengan colour plus. Mat, lanja mat. Gambar dia satu. Boleh, sekejap. Tahu ada sini. Aku tak tahu Rico. Oh. Macam kat New York. New York, New York. Okay, tu. Kalau kita dah beramai kan. Faizal, Westport. Okay, apa-apa nak explore masing-masing. Kasut. Ui, bahaya lah siap aku ni. Ni kaki tu. Explore, explore, explore. Kasut eh. Ui, bodoh. Jangan bodoh. Eh, aku okey. Eh, bodoh jangan. Okey. Selalu explore kalau titik. Ih, babi aku ni tak lepas lagi. Kalau nak tunjuk. Banyak. Dah scroll lah. Ui, banyak siap tu. Okey, okey. Baik, baik, baik. Okey, okey. Kamera, kamera. Kamera, kamera. Okey. Selamat-selamat. Kita, kita, kita. Kita, kamera, kasut, kasut. Ah, kasut. Tak payah tengok aku. Yang hijau. Ha, weh, kasut running eh. Kasut running. Ha, kasut. Oh, dia tayar. Tarik. Tengah shoot di Petaling Street. Ni dia Adam Tirus. Mascot. Nanti tengok gambar lepas ni. Mascot tu. Boleh. Ada gambar tu. Habis nak habis. Cuma ajar sana. Kalau jangan jadi tak apa. B. Kamera apa kau pakai? Okay, hari ni aku bawa aku punya Ricoh JR3X untuk street shoot suka-suka je. Kita layan Karina, Adam dengan Fat untuk shoot street. Let's go. Gambar dia aku tunjuk lepas ni. Okay, mantap. Oh, slideshow, slideshow. Merry Christmas. Cuti ni kali. Hai. Pakai kamera apa je? Hari kita pakai Canon G7X 2. Let's go. G7X. Hari ni shoot. Kau pakai apa? Pakai apa kan? Okay, so hari ni aku pakai Osmo. Osmo Pocket 3 dan juga Fuji XE4. Oh, ni yang kamera underrated tu. Underrated kamera, betul. Ha, orang kalau nak beli S9V, jangan beli. Beli ni. Lagi compact. Tengok gambar dulu. Slideshow.
Dam, pressure bagi apa ni? I'm using ST4 dengan 23mm F2. So aku setting auto je. Jadi gambar. Tak boleh tengok sini. Nanti tengok kat slide show. Tekan beg kuning. Tekan beg kuning. Dia auto center, auto ISO. Alah. Eh tak. Eh, naik ni ramai dah. Pergi bintang. Pergi bintang. Kat Malaysia ni memang beratur-beratur ni memang saya dah. Malaysian. Malaysian Delight nama dia. Kita orang dah sampai kat Wisma Fui Cui. Kalau ikutkan footstep baru 1000. Nampak baru 1700. So tengok, kita teruskan dengan gambar-gambar. Tekan beg kuning. This is Petaling Street. Sambal. Ada sambal. Ada sambal tu. So kalau siapa tak ada duit nak beli sambal fake, ada kat sini. Harga retail. Harga retail. Sambal harga retail. Ada Oakley. Ni ada Oakley. Aku rasa dia terlalu kuning lah untuk video phone. Tapi bedal. Kat gunung solat. Ha, bukan kat Bangkok aja dia. Ni Malaysia. We all have in the Petaling Street. Ini 420. Surat Thailand pun ada. Beli kat sini lah. Oh, beli. Ah, kita kat. Kau beli tu. Kasut New Balance pun ada. Easy ada. Easy. Ya tu, kena pakai kemas balik. Kena pakai kemas. Durian. Oh, ini ni. Model first. Part mana? Anti-anti shopping. Shopping baju. Baju basahan. Ini nama dia bas. YouTube. Untuk YouTube. Ha? YouTube. Fight. Ha? Ya. Tengok ni amal. Pada ni amal. Nanti tengok cik-cik. Beg kuning. Kita standby touch and go. Kita nak ke TRX buat pertama kalinya. Eh, aku tak dapat lagi nak train punya. Kau bawa tak? Bawa. Tak dapat lagi. So mana kau beli benda tu? Aku beli dekat Shopee. Comel. Kau giling aku TikTok ada. Aku letak beg kuning. Serius. NGL not gonna lie. Aku beli sebab aku suka kucing tu. Kita akan pergi ke Tun Razak Exchange TRX. Oh, Aziz sendiri. So Aziz buat apa? Huh? Kita akan pergi ke Tun Razak Exchange, right? Tun Razak Exchange? Ya, yeah. So aku nak nak exchange duit je. Oh, exchange duit. Banyak duit Aziz? Kau ada duit Thailand. Oh, okay, duit Thailand, okay. Okay, dia Radin. Jangan lupa follow mz3.kl dengan Radin Film. Link ada dekat bawah. So up. Oh, sakit tu telinga, pressure. Bawah tanah tu. Bawah tanah. Ni kita nak pergi mana? Zurich. Zurich. Nak cari belly. Pork belly. Lepas tu member flash lah. Itu lah tu. Ramai. Takut takut. Angkut je. Macam blok immigration. Ha?
Ramai dah immigration. Immigration ramai. Thank you.